Okey, assalamualaikum dan selamat petang. Okey, hari ni kita nak cari haruan lagi lah. Okey, hari ni aku buat set Shimano Sienna 1000. Rod aku buat rod Crossfire Daiwa. Okey. Mainline aku pakai 12 pound lah. Leader aku pakai 20 pound. Sawadi. Jom. Ah, ni dah. Baik, kita nak mancing hari ni. First catch of the day. Bismillahirrahmanirrahim. Panas bhai hari ni, panas. Air hujan dah semalam. Air hujan dah, air naik malam hujan. Tukar umpan, kita pakai umpan Mino.
Alhamdulillah. Dapat juga seekor. Alhamdulillah geng. Haruan. Tapi tak mencapai target. Target kita nak cari 500 gram ke atas. Boleh lah. Kalau kecil kita kena lepas. Bagi dia besar dulu. Okay geng. Lepas dia.